Penduduk PPP Parti Kumpulan Barisan Nasional mendesak agar Akta Keselamatan Dalam Negeri ISA dikaji semula. Presidennya Dato' M. Kevias berkata PPP membantah sekeras-kerasnya penggunaan ISA terhadap rakyat biasa. Kevias berkata kerajaan sepatutnya menggunakan undang-undang lain berkaitan seperti Akta Hasutan dan bukannya ISA. Masa dah sampai undang-undang ISA ini perlu dikaji dengan secepat mungkin. Perlu digunapakai untuk aktiviti-aktiviti yang amat serius atau macam terorisme, keganasan yang amat serius. Tidak boleh gunapakai atas civilian. Ordinary civil citizens, you cannot simply use a draconian law like that. It is outdated. We are going backwards. We are going very far backwards. Okay. Alright, can we have some? Long time we did.